Malaysia kekal mencatatkan empat angka kes COVID-19 apabila 2,690 kes dilaporkan hari ini dengan Selangor merekodkan kes harian tertinggi iaitu 751 kes. Diikuti Sarawak 595 kes dan Kelantan 424 kes. Lapan kluster baru dikenal pasti selain 10 kematian menjadikan jumlah maut 1,436 orang. Tiga kluster dikesan membabitkan di tempat kerja, dua di institusi pendidikan KPM serta satu masing-masing kluster pendidikan, pusat tahanan dan komuniti. Dalam pada itu, 1,853 pesakit dilaporkan sembuh menjadikan jumlah keseluruhannya meningkat kepada 367,753 kes. Manakala terdapat 283 kes sedang dirawat di unit rawatan rapi dengan 121 memerlukan bantuan alat pernafasan.